Salam sejahtera, Anda bersama saya Salvino Saribun untuk berita Borneo Today TV malam ini. Pelaksanaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan akan bermula hujung bulan ini. Kerajaan akan memulakan pelaksanaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan mulai hujung bulan ini. Sasarannya adalah sebanyak 80% populasi negara ini atau 26.5 juta individu yang akan menerima vaksin secara percuma. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata program itu melibatkan tiga fasa. Fasa pertama membabitkan sejumlah 500 ribu petugas barisan hadapan yang terdiri daripada petugas kesihatan dan petugas bukan kesihatan. Menurut beliau, fasa kedua pula akan melibatkan kumpulan berisiko tinggi dijangkiti COVID-19. Mereka ialah warga emas dan golongan rentan berusia 60 tahun ke atas yang mengalami masalah morbiditi seperti penyakit jantung, obesiti, diabetes dan tekanan darah tinggi. Dalam perutusan khas petang tadi, Muhyiddin berkata golongan orang kelainan upaya OKU turut termasuk di dalam fasa ini. Sebanyak 9.4 juta orang dianggarkan akan menerima vaksin di bawah fasa kedua ini yang akan berlangsung mulai April hingga Ogos. Bagi fasa ketiga pula, baki penerima vaksin merupakan golongan dewasa berumur 18 tahun ke atas yang akan bermula dari Mei tahun ini sehingga Februari tahun hadapan. Fasa pertama akan melibatkan sejumlah 500 ribu petugas barisan hadapan yang terdiri daripada petugas kesihatan dan petugas bukan kesihatan. Fasa ini adalah amat penting untuk melindungi frontliners kita yang berada di barisan hadapan dalam memerangi pandemik COVID-19. Fasa pertama program imunisasi ini dijadualkan tamat pada bulan April tahun ini. Fasa kedua pula akan melibatkan kumpulan yang berisiko tinggi dijangkiti COVID-19. Mereka ialah warga emas, golongan rentan iaitu yang berusia 60 tahun ke atas, yang mengalami masalah mobiliti seperti penyakit jantung, obesiti, diabetes dan tekanan darah tinggi. Golongan orang kelainan upaya OKU juga turut termasuk dalam fasa ini sebanyak 9.4 juta orang dianggarkan akan menerima vaksin di bawah fasa kedua ini yang akan berlangsung mulai April hingga Ogos 2021. Bagi fasa ketiga, program imunisasi COVID-19 kebangsaan juga baki penerima vaksin merupakan golongan dewasa berumur 18 tahun ke atas ia akan bermula pada bulan Mei 2021 sehingga Februari 2022. Atau mungkin kalau boleh lebih awal lagi. Fasa ini penting untuk membentuk pelindungan kelompok ataupun herd immunity dan seterusnya mengawal pandemik ini secara menyeluruh. Saudara, kita ikuti perkembangan situasi semasa COVID-19 di Sabah. Pasar malam, kedai gunting rambut dan pusat cuci kereta kini dibenarkan beroperasi bermula esok namun perlu mematuhi SOP yang ketat. Mesyarat hari ini mendengar rayuan yang dikemukakan oleh tiga sektor, tiga aktiviti perniagaan iaitu pasar malam, kedai gunting rambut dan juga pusat cuci kereta dan setelah berbincang dan melihat kepada tidak ada kluster baru yang dihasilkan oleh ketiga-tiga aktiviti perniagaan ini maka mesyuarat bersuju untuk meluluskan pasal malam dibenarkan beroperasi dari jam 4 petang hingga 10 malam dengan mematuhi SOP yang ketat antaranya jarak antara gerai dengan gerai 1 meter laluan keluar masuk yang berbeza iaitu one way saja untuk ke untuk memasuki pasar malam tersebut dan kawalan yang ketat dan pengawasan oleh rela mesti ada untuk mengawasinya untuk yang beratur dan sebagainya juga dikawal supaya ada penjarakan begitu juga kedai gunting rambut dan salon dibenarkan beroperasi sehingga jam 10 malam walau bagaimanapun hanya perkhidmatan gunting rambut sahaja yang dibenarkan facial dan lain-lain untuk kecantikan tidak dibenarkan bagi sambutan perayaan tahun baru Cina SOP berikut dikeluarkan sambutan perayaan tahun baru Cina hanya dibenarkan di rumah kediaman Di dalam rumah kediaman bersama ahli keluarga Dari rumah yang sama Sama ada acara bersemayang ke apa pun Adalah di dalam rumah daripada keluarga yang sama Ini pernah kita uh, SOP yang ini adalah pernah kita lakukan Sewaktu Hari Raya uh, Aidilfitri dulu ya. Begitu juga tetap silap saya di Pabali. Di Pabali waktu di Pabali dilaksanakan ada di kawasan PKPB, ada di kawasan PKPD. Jadi ini lebih kurang sama di kawasan PKPD kita tak benarkan. Sama juga. Aktiviti majlis makan besar bersama keluarga. Ini kita faham ini. Yang melibatkan malam tahun baru. Juga hanya dibenarkan di rumah kediaman bersama ahli keluarga dari rumah yang sama saja. Ya, makan besar tak boleh macam dulu ramai-ramai datang dan sebagainya upacara semayang di toko tidak dibenarkan kecuali hanya lima orang ahli jawatan kuasa tokong saja yang dibenarkan kes positif baru COVID-19 di Sabah menurun buat hari kedua berturut-turut dengan 175 kes dilaporkan hari ini berbanding 190 kes semalam. Ini menjadikan jumlah kumulatif kini 49,785 kes. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Sri Masidi Manjun berkata satu kes kematian dilaporkan hari ini iaitu di Keningau. Tiada kluster baru dilaporkan di Sabah hari ini. Daerah Beluran bertukar dari Zon Merah ke Zon Jingga. 519 pesakit telah sembuh hari ini, manakala 1907 pesakit sedang menerima rawatan. 5579 bakul makanan telah diagihkan setakat ini di bawah program bantuan prihatin COVID-19 Sabah 2.0. Misi Teratak Prihatin membantu penduduk Sabah yang kurang berkemampuan. Yayasan Dakwa Islamia Malaysia Yadim Sabah akan membina sebuah rumah di kampung Saapitas bagi menggantikan sebuah rumah usang menerusi misi bantuan keratak prihatin. Pengarah Yadim Sabah Samin Ongki berkata kos pembinaan rumah baru itu sebanyak RM20,000 dan Yadim sudah menyediakan kos permulaan sebanyak RM5,000. Yadim Sabah memohon sumbangan ikhlas orang ramai bagi membantu membiayai kos pembinaan selebihnya sebanyak RM15,000 lagi. Sumbangan boleh disalurkan melalui akaun Maybank Yadim dan tarik tutupnya pada 15 Februari ini. Samin berkata tapak pembinaan rumah penduduk berkenaan sudah disediakan. Angkatan Tentera Malaysia akan membantu kerja-kerja pembinaan yang dijangka bermula minggu ini. Sebelum ini dua rumah penduduk yang usang telah dibina baru di Klias Beaufort menerusi misi bantuan teratak prihatin. 32 tangkapan atas pelbagai kesalahan maritim direkodkan di perairan Tawau sepanjang tahun lalu. Agensi penguatkuasaan Maritim Malaysia melakukan 32 tangkapan atas pelbagai kesalahan di perairan Tawau sepanjang tahun lalu. Pengarah Zon Maritim Tawau, Kapten Maritim Sivakumar Vengadasalam berkata daripada 4,910 pemeriksaan di perairan Tawau, 32 tangkapan dibuat. Ia membabitkan 13 kesalahan berkaitan melanggar enakmen Jabatan Pelabuhan dan Dermaga Sabah 2002 JPDS dan kesalahan salah guna lesen. Katanya, penyalahgunaan lesen bot dikenal pasti sebagai satu kesalahan yang paling kerap dilakukan di perairan Tawau. Antara kesalahan itu seperti bot yang dilesenkan bagi kegunaan perikanan atau membawa penumpang digunakan untuk mengangkut kargo atau barangan ke pulau-pulau di kawasan. Malah ada juga yang cuba menyeludup keluar barangan atau kargo tertentu ke negara jiran Katanya, perlakuan salah guna lesen ini merupakan satu kesalahan di bawah Seksyen 8 Enakmen Jabatan Pelabuhan dan Dermaga Sabah 2002 Jika sabit kesalahan boleh dikempaun maksimum RM500 Selasa lalu, empat lagi buat tempatan ditahan oleh Zon Maritim Tawau atas kesalahan melanggar syarat sah lesen Hasil pemeriksaan mendapati bot yang dikendalikan oleh tiga juragan warga tempatan dan satu warga Indonesia itu didaftarkan sebagai bot penumpang namun disalahgunakan bagi melakukan kegiatan mengangkut kargo. Siva Kumar berkata, Meritim Malaysia bertindak tegas dalam menguatkuasakan undang-undang bagi memastikan perairan Malaysia sentiasa selamat dan terkawal. Jabatan Hidupan Liar Sabah sedang mengenal pasti punca kematian 34 ekor babi hutan di Kinabatangan Sugut dan Paitan. Sehubungan itu, jabatan berkenaan menasihatkan orang ramai untuk tidak membeli daging haiwan buruan seperti babi hutan atau hidupan liar lain sehingga punca kematian itu dikenal pasti. Orang awam turut diingatkan agar tidak melakukan aktiviti pemburuan haram kerana ia bukan sahaja menyalahi undang-undang namun turut mengundang bahaya sekiranya terdapat jangkitan yang menjadi punca kematian haiwan berkenaan. Laporan mengenai kematian babi hutan itu tular di aplikasi WhatsApp dan media sosial lain. Jabatan Hidupan Liar turut menjelaskan lesen memburu tidak dikeluarkan di sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan PKP. Seekor buaya sepanjang 2 meter yang sering kelihatan di longkang monsun besar Taman Ujana Rimba Tropika Kota Kinabalu akhirnya berjaya ditangkap Ranger Unit Penyelamat Hidupan Liar WRU semalam. Pengarah Jabatan Hidupan Liar Sabah Agustin Tuga berkata pihaknya menerima laporan mengenai reptilia berkenaan yang dilihat berjemur di atas tiang plastik ...di seberang Taman Ujana Rimba Tropika... ...sejak hujung Disember tahun lalu. Setelah lebih sebulan usaha untuk menangkap buaya itu dilakukan... ...haiwan estuarian ini akhirnya berjaya diperangkap... ...oleh Ranger WRU di Longkang Monsun... ...bertentangan dengan Wisma Muiz. Augustine turut mengakui Sabah dalam beberapa tahun... ...kebelakangan ini telah menyaksikan peningkatan konflik antara buaya dan manusia. Beberapa kes serangan buaya terhadap manusia telah menyebabkan kematian. Pengurus Unit Penyelamat Hidupan Liar, Jabatan Hidupan Liar Sabah, Dr. Sen Naden berkata pihaknya menerima cadangan untuk membiarkan buaya tersebut dan hanya memasang papan tanda untuk memberi amaran. Walau bagaimanapun, kaedah ini tidak akan berkesan di kawasan bandar seperti Kota Kinabalu. Ini kerana longkang monsun ini bersambung dengan sistem perparitan di sepanjang kawasan perumahan di Luyang dan Fosang. Oleh itu, haiwan peliharaan seperti anjing dan kucing pasti akan menjadi mangsa buaya, malah golongan kanak-kanak dan orang dewasa juga. Berisiko tinggi apabila buaya ini bertambah besar. Sehubungan itu katanya buaya tersebut harus ditangkap. Sekian berita Borneo Today TV malam ini. Saya Salvinus. Assalamualaikum.